Hai. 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 Nama apa? Mariam. Mariam. Okey. Sebenarnya hari ini kita nak kenalkan satu lagi produk Kobi yang baru. Tapi kali ini kita akan pakai model perempuan kerana kita nak tunjukkan yang model Kobi ni boleh dimainkan sama ada lelaki ataupun perempuan. Okey, tengok depan. Okey, tolong boleh tak bawa kotak tu? Okay. Ni dia kotak kartun Kobi. Okey, adik. Mariam, boleh tak awak keluarkan? Dulu tunjukkan. Situ. Okey, buka. Tak boleh nampak. Ini. Tu dia banyak Ini. Tu dia. Okey, ni adalah Fokker DR1 Red Baron. Okey, adik. Letak kotak tu ke tepi. Okey, Mariam. Mariam minat Kobi tak? Minat tak? Minat. Okey. Kenapa Mariam minat Kobi ni? Sebab apa? Warna dia ke? Warna. Bentuk dia ke? Bentuk. Okey, Mariam pernah pasang Lego tak? Nah. Okey, kalau ni pernah tak pasang Kobi? Pernah? Kobi apa? Warna. Tuardi. Oh, sama-sama dengan Yunus. Okey. Sekarang kita letak ni. Okey, jom. Boleh tak kita buka? Buka Okey, sebelum kita nak buka unboxing kotak ni, okey, sebelum tu kita nak tunjukkan apa yang ada dekat luaran kotak ni. Kotaknya nampak cantik. Sayang nak buka. Di belakangnya ada saiz kapal terbang dan ada gambar figure. Untuk model ini mempunyai 175 biji bricks ataupun blok. Dan di sini ada teks sejarah tentang Fokker DR1 Red Baron. Okey, yang di tepi ni ada maklumat tentang umur untuk bermain Kobi, iaitu 6 tahun ke atas. Ianya tidak sesuai untuk umur 3 tahun ke bawah. Dan ianya adalah buatan made in EU, Eropah. Dihasilkan pada tahun 2018 di Kobi Factory, SA. Okey, kita kejap menu zoom. Okey. Pizza apa ni? Adalah bahasa-bahasa multi languages info. Okey. Okey, kat sini ada apa? QR code. QR code. Scan me for more information. Okey, Mariam, pegang. Kat mana? Pegang saja. Mariam ni first time hari ni nak buat review seorang. Okey, sebab adik dia Yunus keluar. Kali ni giliran Mariam untuk buat review pertama kali. Okey. Okey, sekarang Mariam, boleh tak awak buka pelan-pelan? Buka elok-elok. Rasanya buka belakang sebelah sini. Okey, Mariam ni mungkin skillful sikit nak buka. Okey, buka elok-elok sebab kotak kita sayang. Okey, slow-slow. Pandai. Koyak sikit tak apa. Okey, pakai jari kita. Keras. Keras. Okey, sayang Adigam tu. Mungkin ada pakai gunting ataupun siling ataupun baris ataupun benda besi yang keras, nipis supaya kita boleh buka elok-elok. Okey, kalau boleh jangan dikoyakkan kotak ni. Kotak ni sayang, kita beli bukan murah. Harganya sebenarnya kalau ikutkan taklah mahal sangat berbanding yang branded. Ini dia. Okey. Okey, mari kita tengok apa kat dalam dia. Pegang kan?
Okey, pertama ini dia. Kita letak. Kita letak dia atas lantai kat sini. Action. Okey. Letak apa lagi barang yang ada kat situ? Action. Ada Ni ada. Ini dia barang-barangnya. Ni lagi. Ni ada berapa? Okey. Ni orang ni. Susun kat sini. Kipas. Dia letak kipas. Dia suka letak kipas di luar plastik. Alright. Ada lagi dalam tu? Boleh tak check? ada. Takut ada lagi. Tak ada. Okey. Balik. Zoom tengok apa yang ada dalam. Okey. Tengok. Ini adalah, saya tak tahu kata ganda dalam bahasa Melayu ke apa. Kata biji ke, buah ke, blok ke. Saya kata blok lah. Dia ni tak ada kata ganda dalam bahasa Melayu. Buah ke? Boleh panggil buah ke? Buah. Tidak boleh. Buah. Kecil. Kita boleh panggil blok sajalah. Okey? Blok Tak apa? boleh nak kata ini biji. Aduh. Tak sesuai saya rasa. Tak. Okey, sebelum tu dia akan bahasa Melayu tu. Nanti tunggu Tiga ni. kopi ni dah terkenal, barulah kita boleh Ikan. pasal data bahasa. Okey, ini yang pertama sekali adalah stiker. Okey. Yang ini adalah blok-blok yang ada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, dan satu lagi yang specialnya tentang kopi ini adalah quality instruction manual dia yang dicetak dengan berwarna dan mudah untuk dilihat, untuk dijadikan panduan. Okey, tengok sini. Okey. Sini ada instruction yang jelas dan berwarna-warni untuk memudahkan anak-anak untuk membina kopi ini. Okey. Ni kat sini ada beritahu satu-satu. Satu-satu ditunjukkan. Okey. Jadi dengan instruction manual yang cantik ni dan detail ni akan memudahkan anak-anak kita untuk membina model kapal terbang ini. Okey, sekarang boleh kita keluarkan dulu. Buka. Buka dan kita susun. Okay, buka. Boleh ada gunting tak? Tak ada. Kita cari pisau lah. Jangan. Sayang pula nak koyak-koyak pakai tangan kan. Jadi kita ambil pisau sekejap. Mariam, dah sedia tak nak pasang? Tak. Okay, sekarang macam mana nak mulakannya? Buka ni. Buka. Instruction manual. Okey. Mariam darjah berapa 3. Darjah 3. Okey, kita tengok. Cepat. Kita bina. Okey, Mariam dengan skill pasang Lego ni. Mana? Okey, maknanya kalau tak ada kat situ, kita kena buka lagi. Baru. Buka. Okey, buka ni semua. Dah dapat. Koyak dia. Koyak sikit. Okey, keluarlah. Okey, jumpa tak part tu? Tak tadi. Okay. Cuba tunjuk kat buku ni. Buku ni di mana? Mana yang nak cari? Ni dah jumpa dah. Okey, dah jumpa dah bahagian bahagian part 6 lah. 6 3 kali 2. Jadi kat sini nampak special. Kat sini nampak instruction manual dia, nampak sangat jelas dan mudah. Sebenarnya tak susah pasang kopi ni. Senang je.
Corby ni sesuai untuk semua jantina, lelaki atau perempuan. Tidak ada pengasingan gender di sini. Tidak ada spesifik kata Corby ni untuk lelaki, tapi boleh juga untuk perempuan. Sebab perempuan boleh buat macam-macam, dia jadi macam-macam besar nanti. Ada perempuan jadi pilot, ada perempuan jadi polis, ada perempuan jadi engineer. Jadi tidak boleh kata Corby ni sesuai untuk anak lelaki. Ianya sesuai untuk anak perempuan. Jumpa. Dah jumpa belum? Okey. Apa lagi yang kita nak cari? Sebab sekarang Adin nak buat nombor mana? Nombor berapa dah? Nombor 2 dah. Okey, sekarang nombor 2. Tak tunjuk kan? Dia dah siap nombor 2. Sekarang masuk nombor berapa? Nombor 3. Sekarang nombor 3 kan? Okey. Kat sini ada manual, betul tak dia punya ukuran ni? Betul kan? Dah ukur yang ni. Sama ni yang ikut ni, scale, skala ni kan? Betul ke? Ni tengok. Dah. Good. Sebenarnya buat benda ni 2 jam juga, 4 jam untuk siap. Tapi ni mungkin 3 jam. Tengoklah kalau main Sebab lama dia lagi. sikit apa? Dia sikit jadi pastikan buat di tempat yang teratur dan lapang dan cerah supaya barang tu tak hilang, tak tercari-cari. Lalu kita mesti cari-cari barang ni. Bila barang tak jumpa, nanti kita salahkan kita hilang. Tak cukup lah kan. Jadi sebenarnya barang tu ada. On. Masak-masak ni budak perempuan. Dia main ni pun boleh kan. Dah masak. Rosan je cakap. Apa takkan masak. Masak. Apa tu ukur tu kan? Ni skala tu kan. Sama kan? Tu ada skala tu. Ukur tu. Kalau kita main Kobe seluban ke Kobe seluban, Lego yang seluban yang China tu, yang beli dekat Mr. DIY tu, tahu lah dia punya instruction manual. Rasanya tak detail macam ni. Ada pin ke apa ke China made, dia punya instruction manual tak berwarna tak? Yang China tak berwarna kan, susah nak faham kan. Payah lah tu. Lepas tu dah lah tak boleh nak hold, tak ketat. Ni weh. Ini seketat sikit lah. Ui, ketat. Tak ketat, tahu tak? Ketat. Ketat. Buat tu. Okey. Ini bukan mainan untuk budak lelaki, mainan untuk perempuan juga. Sekejap. Ni nombor berapa dah adik? Dah 6 dah. Nombor 6 dah. Very good. Good progress. Ni first time kita buat video dalam bahasa Inggeris ni. Membenarkan bahasa Inggeris tak begitu lancar dan fasih. Bismillah. Yang pun market kita adalah mission. Kita akan taruh subtitle, tapi subtitle pun terlampau banyak untuk ditulis. Cukuplah bahasa Melayu. Cuba tengok manual ni. Rujuk balik manual. Mana nak rotate? Rotate. Pusing. Mungkin dah ada way around kot. Mungkin lain. Mungkin part lain kot. Kan sebab dia adalah kapal terbang triplane.
Ini kena ada common sense jugalah. Kalau boleh teman anak kita main yang masakan, tengahkan sekejap dulu. Tak boleh 100% dia akan orang buat. Sebab mungkin takut bukan tercekik, mungkin dia opening. Jadi kita ada kat tepi boleh bagi idea. Saya tu sebenarnya permainan ni saya pun seronok ni. Tak benda. Ini yang Kobe. Bagus dah, bagus. Tapnya tu padu lah. Memang 8 dah, bagus. Good progress, good progress. Setakat nombor 8 ni. Dia part dia memang ada macam Lego, tapi ada part-part yang macam ni, detail ni macam ni punya perai enjin. Jadi dalam Lego kita tak mungkin kita boleh buat kapal terbang yang nampak macam kapal terbang. Yang ni dia dah bagi detail, enjin detail. Ya adik, sekarang mana? Nombor berapa? 13 dah. Okey. Maju. Itulah permainan ni sebenarnya untuk lelaki dan perempuan juga kan, dia kan. Kita dia boleh promote dekat kawan-kawan ni. Beli ke beli. Ini pernikahan Bumi Putra. Layarilah FB Imatra Hobbies page Imatra Hobby ataupun subscribe channel Imatra Hobbies. Boleh bagian ekor ikan kan? Boleh tengok tak? Oh, macam ikan tak? Tengok. Boleh tengok. Macam ikan juga dia. Mungkin dapat ilham daripada burung layang-layang ni. Kan macam burung layang-layang kan? Berurat-urat. Papa tolong. Baik, Papa. Kenapa? Ada sakit lagi. Oh, sakit tangan sebab kerasnya. Okey. Sekejap Mari. Papa tolong. Mana masalahnya? Oh, nak masukkan. Oh, tongkatnya. Macam tongkat ni. Ni. Hai. Ada orang dewasa menolong. Kena-kena. Ni keras ni. Keras nampak ni. Tak cabut. Kalau kita main yang kita dewasa lupa dulu lah. Cabut. Yang satu, dia tak ada design macam ni. Dia tidak ada design macam betul-betul World War 1, World War 2. Dia buat terbang tu tak ada perai terbang sebenar.
memang realistik, bersejarah. Adik minat sejarah tak? Minat. Nanti bila dia nak belajar sejarah? 4. Right, dia dah. Dia pasal aduh, ni satu Lagi? Masuk kat sini. ini Belum lagi lagi. siap. Oh, satu lagi. Jom. Ni triplet. Okay, ni orang kata biplane tapi triplane sebenarnya kan, sebab ada 3 kan. Triplane. Biplane, triplane sebab ada 3. Zaman Perang Dunia Pertama memang dia bukan biplane dengan triplane. Okey. Siap bahagian ni. Apa lagi bahagian nombor berapa? Ni nombor 30. Ada 30. dulu. Sekejap. 30 lah. Ni tengok pusing. Nombor 30. Mari kita lihat. Nombor 30. Sekarang lagi tinggal berapa lagi 20 selanjutnya. Lagi 15. Okey, 15 sebab ada 45. Not bad Ini baru sejam. Cepat Bagus. Nampaknya. Apa bagi apa? Tak sia-sia Mariam hari ni pasang kopi. Cepat sekali. Apa lagi? Ni part-part kecil ni jaga ya. Jangan hilang. Ni golek. Part-part kecil macam ni kena jaga dan tidak sesuai untuk murid untuk anak umur bawah 3 tahun. Dan kita tak nak benda ni hilang, jadi kena buat atas meja putih macam ni. Jadi meja putih ni mana nak beli? Kami tak jual. Anda boleh beli sendiri dekat IKEA. Oh, ni cabut jap. Cabut. Nampak tak? Sangam. Sikit. Susah ni. Yeay. Ya. Okey. Hai. Ai. Mana baru sampai ke? Baru sampai. Ni baru balik daripada Jepun ni. Mana? Iya ke? Sekarang ni adik Mariam dah sampai. Jadi kita biarkan Mariam siapkan. Kejap. Ni. Apa? Yang ni. Nampak ni? Betul lah. Ya, bila datang dua beradik ni, rengkang. Sini. Nombor berapa dia? Betul. Nombor berapa dia? Sekarang? Nombor 39. Oh, dah. Oh, cepat. Jam je tu. Dari tadi. Kuat tu. Adik, sekarang nombor berapa adik? Nombor 42. 42. Oh, tu dia nombor 42. Tu dia dah siap dah. Belum. Dah nak siap dah. Dah lah. Hampir siap. Tapi sikit. Dah sikit lagi. Yang memanglah pakai. Ui, janganlah. Tadi senyap je, sekarang dah ada budak-budak. Bising. Dah bising. Tak apa. Masuk je dalam video. Yunus. Yunus. Nanti kita buat video apa Yunus?
Zero. 0. Okey. Yang merah ni bagi adik Mariam. Jangan. Mana? Pasangnya ni. Pasang. Aku hilang. Balik ke tak? Okey dah. Okey, tunjuk sikit. Oh, dah siap. Ni part last. You jangan main. Nak main je lah. Kita nak pasang tayar dia kan last sekali. Roar. Yay. Yay. Ya, berjaya. Mana Ni dia apa? abang? Ni lebih ni. Dia memang bagi lebih. Itu yang bagusnya. Okey, pilotnya. Pilotnya. Pasang Tengok. pilotnya. Saya naik. Naik ke terbang. Tak nampak lah. Kena tunjuk dari tepi. Macam ni. Itu dia punya lambang dia. Okay. Mana? Ni. Dah duduk. Okey, kotak dia tadi. Siap. Okey, ni extra part dia kan. Ni. Extra part dia. Baguslah kita simpan. No. Tapi lebih stiker tu. Lebih stiker. Oh, kita belum pasang stiker. Stiker lebih. Mana stiker lebih ni? Kita pasang Tidak. Ada, kita tak pasang atas ni. Tahu. Kita ketatkan mana yang patutnya kita ketatkan, kita ketatkan sekarang. Sekarang taruh stiker pula Baik, aim kat mana? Tahu. Okey, aim dia betul-betul dulu. Nanti sebelum kita dekat, kita pastikan kedudukannya, baru kita lekat kan. Tengok sekejap. Betul lah, aim betul-betul. Fokus. Fokus. Ini 18. Betul ke tu? Betul lah. Cik dengan gambar ke? Tak manual. Ni manual. Okay. One more, rasanya tepat lah tu. Tepat. Tepat. Betul lagi. Betul, aim betul. Papa confident kalau abang kita lekat stiker ni bagi Mariam lah. Betul. Tepat sekali. Tepat. Lekatkan betul. Tepat. Nampak ni. Betul. Beauty cantik. Menarik. Bila adik tengah tepat. Dah siap. Pandai mau buat Ready. Dia terbang tu landing. Jom kita buat pusingan. Nama. Okey, dah. Ni nama. Fokus. Jom kita pusingkan supaya kita dapat. Okey, jom. Tekan. Tak apa. Pusingkan. Orang nanti dapat tengok bentuk dia macam mana. Macam sama. Macam Okey. sama dah. Ya. Tahniah adik, dah siap. Bye-bye. Adik, bye-bye adik. Bye-bye. Bye-bye. Okay, perempuan pun boleh main kan? Boleh. Boleh. Okay. Iya ke? Bye.